Okay guys, hari ni aku nak tunjukkan cara nak buat logo bulat ni. So benda ni bolehlah kita buat untuk stamp shop ke, kita punya logo ke, thumbnail ke contohnya lah kan. So okay, jom kita mulakan. Mula sekali pergi ke bahagian file. Okay, kemudian pilihlah size. So aku pilih 1000x1000 pixel. Okay, kemudian pergi ke bahagian bulatan, pergi ke shape. Color warna orange. Tapi sebelum tu kita kena onkan dulu lah guide. Guide ni supaya kita punya reason tu dia. So guide tu ni lah vertical, dia ni horizontal. So kita pergi ke bulat, kita buat color orange, yang ni size 800. Okay, buat lagi satu untuk size 750. Okay, tapi yang ni kita nak stroke 8. Okay, kita buat satu lagi. Size 550. Okay, tapi yang ni kita nak stroke dia 10. Okay. Kita buat lagi satu, tapi bukan shape. Dia part sebab kita nak buat tulisan atas line. Kita kena gunakan function parts. Okay. Bila kita buat parts tu kan, kalau korang perasan dia ada line, nampak line, line dalam bulatan ni. Itulah parts. So sekarang kita nak buat text. Jadi bila nak buat text, sama ada type ataupun copy paste lah kan. Okay, bila kita letak atas line ni, betul ni kan, dia akan ada keluar macam, kalau kita letak kat tengah dia macam tak ada apa-apa kan, tapi kalau kat tepi dia ada macam line macam tu lah. Jadi letak kat situ dan pastikan tulisan kita ni dia belah dalam macam ni, tu bukan belah luar. Lepas tu ok lah. Ok, baru kita adjust lah. Okay, so ini adalah center dia. Jadi center ni kita kena cut line. Okay. Sekarang kita buat satu lagi tulisan bawah pula. So kita pergi ke bahagian pass ni, pergi ke work pass. Okay, sama juga. Kita kena pastikan tulisan tu kat dalam, jangan kat luar. Okay, so dia pun ada. Okay, dululah. Okay, lepas tu kita akan adjust. Aku rasa ni dia punya center. Jadi center tu mesti kat line lah. Okay. Sekarang ni yang ni kita nak berada di atas dalam kawasan bulatan tu. So kita boleh adjust kat sini lah. Simbol A, yang ni kita ambil 15. Yang ni 15. Yang ni kita letaklah 200. Yang ni kita ambil negatif 88. Dari 88 dia macam tak ada efek apa-apa kan. Kita cuba buat negatif 200. Oh, dia kena select all. Kita kena main-main. So, 50. Negatif 30. Negatif 15. Sikit lagi. Kalau kosong. Kalau 15. 15 lah, maksudnya 15. Okay, tapi yang ni macam terlalu besar kan. Kita 200 boleh, nak 170 pun boleh juga, bergantung pada yang kita nak.
Okay. Lepas tu kita nak ada punya line dekat sini. Nak buat line, pergi ke bahagian bulatan. Tapi yang ni bukan parts, yang ni shape. So pergi shape. Okay, 40. Tapi colour dia bukan warna oranye, colour dia warna hitam. Kita buat satu lagi kat sini. Okay. Sekarang ni kita nak bagi tulisan ni dia macam cantik sikit. Apa kita nak buat? Kita select all, pergi ke bahagian layer, layer style. Okay, actually yang ni kita boleh, yang ni kita boleh buat sekali lah. Serentak lah atas dan bawah. So kita boleh ni. Pergi ke layer, layer style, ataupun kita klik ke, biar je lah. Boleh dia kena buat satu-satu. Ke layer, layer style. Pergi stroke. Okay, outside 5. Dan bawah, okay, kita buat yang kita nak. Okay, cantik. So dah jadi pusat terapi ID bekam. Let's say kalau macam ID ni dia macam dia terbalikkan, kita nak betulkan. So kita kena delete lah ni. Okay. Kita nak tukar kedudukan ID tu. Okay, ni kita kena delete. Sembarangan, okay, tak apa. Kita edit kat sini ya. Jadi kat sini kita kena letak line kat sini. Okay, dah delete, pergi ke, kita buat balik, kita pergi ke work parts. Lepas tu kita pergi kat sini. Dekat bahagian dalam kan. Tapi kita tak nak dia macam ni. Kita nak dia ke belah dalam. Okay. Itu nampak tak? Kalau kita nak ubah keluar dan ke dalam, kita kena tekan control, tarik masuk ke dalam. Okay, macam tu. Okay, yang ni nanti kita akan buat stroke pada okay, yang tadi tadi tu stroke. Okay, cantik. Lepas tu yang ni kita nak tarik dia keluar, berada di atas line. So apa yang kita kena buat, yang ni 15, kita pergi ke negatif 88. Okay. Yang ni kita kecilkan sikit. Sekarang ni nampak dia center tak? So, kalau tengok macam dia, dia tak center. So kita kena adjust sikit. Sebab dia center kat sini. Nampak? Jadi kena adjust. Okay. Selesai. So bahagian dalam ni korang letaklah apa-apa, korang punya gambar ke, logo ke, gambar harimau ke, apa-apalah produk korang ke. So kita ada, ini caralah caranya untuk kita buat design bulat ni. Okay, so thank you for watching.